Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan iposte e kami yang bertajuk Ketirisan Integriti dalam Sektor Awam dan Swasta yang tergolong di bawah Unit 9, iaitu cabaran Kelestarian Etika dan Peradaban. Kumpulan kami akan meliputi tajuk ini daripada beberapa aspek, iaitu berkenaan pengenalan, metodologi, dapatan analisis, langkah inisiatif dan kesimpulan. Berikut merupakan e-poster yang telah kami buat bersama-sama melalui aplikasi Canva. Nama saya Nurul Ajana Syazwani selaku ketua kumpulan 9 dan saya akan membentangkan bahagian saya iaitu pengenalan berkenaan tajuk kumpulan kami iaitu ketidisan integriti dalam sektor awam dan swasta. Integriti merupakan aspek yang paling utama dalam menjalankan sesuatu tanggungjawab sebagai pihak berkuasa atau organisasi bagi menjamin pentadbiran yang cekap, efisien dan penuh amanah. Namun demikian, ketidisan nilai integriti kian merajalela terutamanya dalam sektor awam dan swasta akibat daripada kecacatan sistem pengurusan, kemerosotan kualiti perkhidmatan dan pengabaian tanggungjawab secara langsung dan tidak langsung. Fenomena ini saban tahun menyebabkan kerugian wang ringgit yang berterusan, pembaziran sumber semakin berluasa dan turut memberi implikasi jangka panjang terhadap reputasi pihak berkuasa atau organisasi serta iktikat masyarakat. Oleh itu, isu sebegini hendaklah diberikan perhatian yang mendalam agar nilai integriti dapat diperkukuhkan demi kemajuan negara. Dalam menjalankan kajian ini, kami telah membina satu set soalan yang berkaitan dengan isu ketirisan nilai integriti dalam sektor awam dan swasta. Soalan-soalan ini dirangka bagi menilai tahap pengetahuan, persepsi dan skor integriti dalam kalangan responden. Bagi pen tujuan pengumpulan data, kami menyediakan sebuah Google Form yang mengandungi kesemua soalan tersebut. Borang ini kemudiannya diedarkan kepada responden melalui platform dalam talian untuk memastikan capaian lebih meluas dan memudahkan proses pengumpulan maklum balas. Untuk memastikan ketetapan serta kebolehpercayaan analisis, kami telah menetapkan sekurang-kurangnya 50 respon sebagai jumlah minimum yang perlu dikumpulkan. Setelah data mencukupi, semua maklum balas yang diterima telah dikumpulkan, dianalisis dan ditafsirkan bagi mengenal pasti tahap pengetahuan serta kecenderungan, kecenderungan responden terhadap isu integriti. Akhir sekali, hasil, hasil analisis tersebut telah digunakan untuk menyediakan laporan akhir kajian yang merangkumi dapatan utama serta kesimpulan berdasarkan data yang diperoleh. Saya Emmanuel dan saya akan memulakan segmen dapatan dan analisis. Melalui kajian ini, kami menemui dua fakta asas. Pertama, Rasuah kini adalah isu sistemik nasional. Sebanyak 70.6% responden berpendapat bahawa ketirisan integriti adalah kritikal dalam kedua-dua sektor, iaitu awam dan swasta. Ia bukan lagi masalah satu pihak sahaja. Namun, motifnya berbeza. Data menunjukkan di sektor awam, punca utama adalah sikap tamak dan salah guna kuasa, iaitu sebanyak 52.9%. Manakala di sektor swasta, Puncanya adalah semata-mata mengejar keuntungan merangkumi 43.1%. Seterusnya, saya akan serahkan kepada Iswan untuk kesan sosialnya. Terima kasih Emmanuel. Saya Muhammad Iswan dan saya akan menyentuh tentang impak psikologi kepada masyarakat iaitu krisis kepercayaan. Analisis kami mendapati wujudnya trust deficit yang ketara sebanyak 64.7% responden merasa tidak selamat untuk melaporkan rasuah. Ini adalah satu syarat bahaya masyarakat menganggap akta perlindungan pemberi maklumat telah gagal berfungsi menyebabkan ramai memilih untuk mendiamkan diri walaupun melihat salah laku di depan mata. Bagaimana pula dengan peluang pekerjaan? Rakan saya Atik akan menerangkannya. Saya Muhammad Atik Zuhaili bin Aziz dari Kumpulan 9. Dapatan seterusnya adalah yang paling membimbangkan golongan pencari kerja iaitu reality kabel. Data mengesahkan sebanyak 82.4% responden bersetuju wujudnya amalan pilih kasih dalam pengambilan kerja. Ini adalah ancaman besar kepada meritokrasi negara. Apabila kabel menjadi penentu, bakat yang berkualiti akan dipinggirkan dan ini secara langsung merosakkan kualiti perkhidmatan negara. Jadi, melihat kepada semua masalah ini, apakah solusi yang dimahukan oleh rakyat? Kita dengarkan bahagian cadangan masyarakat daripada Alif. Terima kasih, Atik. Seterusnya, nama saya Alif Razali bin Sukenda. Saya akan membentangkan cadangan masyarakat. berdasarkan maklum balas responden, terdapat dua cadangan masyarakat yang paling utama untuk membendung masalah ini. Pertama, undang-undang dan hukuman seharusnya diambil lebih tegas. Masyarakat menuntut hukuman berat seperti denda tinggi atau penjara dikenakan tanpa mengira pangkat atau usia. Undang-undang tidak boleh berat sebelah. Kedua, pelaksanaan pemantauan dan job rotation iaitu rotasi pekerjaan ataupun rotasi giliran. Sistem penggiliran atau pertukaran pegawai secara berkala perlu diwujudkan. Langkah ini penting untuk mengelakkan seseorang pegawai memegang kuasa terlalu lama di satu tempat yang selalunya membuka ruang kepada salah guna kuasa. Seterusnya kita beralih kepada langkah inisiatif Saya akan menyerahkan kepada pembentang seterusnya Nama saya Nur Aini Syafira dan saya akan membentangkan langkah inisiatif yang dapat diambil dalam membanteras ketinggisan nilai integriti di dalam sektor awam dan juga swasta. Pertama sekali adalah dari segi individu iaitu pekerja itu sendiri di mana pekerja perlulah memegang prinsip amanah dalam bekerja. Selain daripada itu, mereka juga perlulah berani dalam menegur rakan kerja mereka jika berlakunya salah laku di tempat kerja. Seterusnya adalah masyarakat, di mana masyarakat perlulah menjadi bijak dan juga cakna akan bahayanya rasuah ini. Selain daripada itu, masyarakat perlulah menolak dan juga tidak menyokong perniagaan mahupun pemimpin yang tidak jujur. Dari aspek pihak kerajaan dan juga sektor awam, pihak kerajaan perlulah mengetengkan undang-undang anti rasuah, penyelewengan dan juga salah guna kuasa. Selain daripada itu, mereka juga boleh mewujudkan latihan integriti dan juga etika kerja secara berkala. Assalamualaikum. Nama saya Awang Kharis Nasnim. Kesimpulannya, secara keseluruhan, kejisan nilai integriti dalam sektor awam dan swasta memberi kesan terhadap kepercayaan masyarakat, kualiti perkhidmatan serta pembangunan negara. Kajian ini menunjukkan bahawa punca utama kejisan integriti datang daripada kelemahan pengurusan, sikap tidak bertanggungjawab serta kurangnya pemantauan dan pemerintahan. Oleh itu, usaha memupuk integriti memerlukan kerjasama semua pihak. Sekian itu sahaja daripada kami. Terima kasih.